mana pasukan bomber bakar akan menerima dua buah lagi helikopter baru Agusta AW139. Maka jumlah fleet helikopter yang akan diuruskan oleh pasukan bomber Malaysia akan berjumlah 10 buah helikopter, okay, menjelang tahun 2025. Okay, ini menunjukkan komitmen kerajaan, okay, untuk menyokong dan juga sebagai berdiri teguh bersama dengan pasukan bomber kita supaya hampir 14,500 orang anggota bomber di seluruh 337 buah balai bomber sentiasa committed dan bersiap siaga. KPKT akan menjadi tulang belakang kepada Jabatan Bomber dan Penyelamat memberikan sokongan padu